dia gerbang pantai timur. Ni queue lebih kurang 20 minit dah. Something is wrong. Orang duk berempit tengok kat the queue. Tengok ada rider big bike. Dia sendiri dia duduk satu lane ramai-ramai tu depan sana. Rider rambut warna hijau. Jam on the highway. LBT Kuantan. Bentong 36 km, Karak 50, Kuantan 230 km. Jalan macam ni mau dia 10 jam sampai ke Kuantan. Ada lagi bikers tertinggal. Pertama tengok jam macam ni. Dulu tidak macam ni. Cuti sekolah kot. Mana keluar daripada KL banyak. Kereta memang pelik KL. Mesti kampung rush. Oh, holiday rush. Jalan keluar KL menghala ke Kuantan. Jam. Tiga lane jam. Kita boleh drive 20 km sejam. Bila nak sampai Kuantan? Exit to Genting Sempah. Ke depan ni laju 60, kita drive 20. Memang lagi besok sampai Kuantan. 10 km per hour drive. Ha, tengok. Itulah tak berlaju untuk sampai Kuantan. Ada dah kereta pancit ke depan tu. Bantu corner maut. The most beautiful forest up there at Genting Sempah. You can see the Shorea shades in various light color, green, little capacity in all the green. On the bike is there. Yeah.
scenic drive. Kalau tuan-tuan lalu sini boleh berhenti je katnya. Tak boleh. Tak ada tempat berhenti kat sini. Kalau berhenti memang cantik ni. Boleh buat restoran kat sini. Memanglah cantik. Pemandangan yang sangat cantik. Masih berkabus atas gunung sana. Oh, very lovely drive. Okay, kita approaching exit to Genting Highland and Institute Meridian Baki. So depan sana ialah Banjaran Titiwangsa yang membahagikan antara Laurentia dan Kuala Lumpur. Itulah dia pertemuan di antara dua Borneo. Di antara dua kerak bumi, sorry, not Borneo. Kita boleh berhenti dekat kawasan Genting Sempah, banyak tempat rehat dan tempat untuk refilling your gas or your stomach. Pandu. Ini dia. Exit 100 meters from here. Exit 803E. There you go on your left, going to Genting Highland. Kita bawa Kisha sana. Okay, kita akan masuk terowong and we say goodbye to Selangor. We are still in Selangor. Angkat nak masuk terowong. Terowong ni sejauh 400 meter panjang dia. So ini garis tamat di Selangor. Tugan Bagong kat atas, Daulat Tuanku. Kita masuk dalam terowong 400 meter.
masuk dalam negeri Pahang. Sempat datang ke Pahang Darul Maktab. And on your right will be your arena. Think simple. Sini, sebelah kanan je. Ada jam. Mana jam dah? Okay, ini kawasan janda baik. Orang sini baik-baik. Kampung Bukit Tinggi, janda baik. Okay, we are going on the Kara Highway now. The Kara Highway, tuan-tuan, the small biker, big biker dah kat depan tu. Take you to Rau Paga as well as Kota Baru. Huge new highway. Bentong Rau Lipis about 1 kilometer. Banyak dah jalan yang boleh pergi ala kelipis juga ke bentuk sebelah tengah negeri. Faham tu semuanya ialah jalan-jalan negeri. It's a smaller road, it's not a highway. So ini adalah interstate highway. Treasure seal on your left. Itu dia, Tuan Ugi Treasure Seal sebelah kiri. Ini Tol Karak. Sebab tu dia panggil Karak Highway. Sebab dia ada Tol Karak.
apa hal ni Ami on the right? Duduk lah on the left. Jadi orang nak motong pula on the left. Welcome to Kuala Terengganu.